ayam rempah bercurai, tapi dalam sama kita boleh pilih kalau kita nak lauk ayam rendang. Okey. So boleh add on je lah. Boleh add on. Tambah RM6 untuk side dish. Okey. Dalam sama selain pada ayam rendang, kita ada sambal sotong. So kat sini kita pakai sotong kembang. Boleh tengok. Sebab pemalu lah. Kalau tak satu set RM13 eh. RM13 boleh pilih salah satu. Okey. Okay, kalau you nak add on dia punya side dish, you boleh ambil each one lah. Satu lauk tu RM6. Allah. Jom. Betul yang lemak. Wow. Tempatnya nasi lemak perang. Okay. Alright. Nasi ya. Nasi.